Bertemu kembali. Malaysia mempunyai imej dan reputasi terpuji dalam segala aspek berkaitan ibadat haji. Justeru, jemaah haji Malaysia perlu sentiasa mengekalkan tahap disiplin yang tinggi bagi memelihara nama baik negara sejajar pertambahan kuota yang diberi Kerajaan Arab Saudi tahun ini. Dari Madinah, ikuti laporan Fadi Hidayat Ghazali. Aspek itu ditekankan Duta Besar Malaysia ke Arab Saudi, Datuk Zainul Rahim Zainuddin. Berterima kasih kepada Raja Salman Abdul Aziz Al Saud atas penambahan kuota haji sebanyak 20% berbanding musim haji lalu. Beliau mahu jemaah haji Malaysia terus menjadikan diri mereka contoh jemaah yang baik di mata dunia. Dalam kesibukan dan kemeriahan ramai jemaah haji di Mekah dan juga di Madinah ini, semestinya lah kita menasihatkan supaya jemaah-jemaah haji khususnya menentukan disiplin mereka, menjaga disiplin mereka, kerana jemaah haji Malaysia ini agak terkenal dengan disiplin mereka. Berikutan keadaan cuaca yang panas di Mekah dan Madinah, jemaah haji negara juga dinasihatkan beliau supaya mengutamakan kesihatan dengan minum banyak air. Selain itu, Datuk Zainul Rahim turut merakamkan penghargaan kepada Kementerian Haji Arab Saudi, Tabung Haji TH dan semua agensi berkaitan yang terus bertungkus lumus memastikan kelancaran pengurusan ibadat haji. 30,200 jemaah haji Malaysia akan menunaikan haji tahun ini berbanding 27,900 orang tahun lalu. Dalam pada itu, kumpulan pertama 483 jemaah haji Malaysia yang selamat tiba di Madinah semalam tidak dapat menyembunyikan rasa sayu sebaik menjejakkan kaki di tanah suci. Pada anak-anak, jangan bimbang. Dan sebab saya dah selamat sampai dan saya minta anak-anak doakan saya semoga saya dapat buat haji mabruk itu arwah ibu saya. Perasaan tu memang sangat gembira dan bersyukur kepada Allah dan moga-moga mendapat haji yang baru. Jalan untuk anak-anak, kawan-kawan, adik-adik, saudara mara, siapa-siapa yang kenal kami, minta tolong doakan kami sihat, mudah semua urusan, dapat haji mabrurlah, dan kami pun doa untuk dia orang semua, jemput semua datang dapat sampai di sini. Bagi saya alhamdulillah tak ada masalah lah. Alhamdulillah. Syukur nikmat sampai sini alhamdulillah. Selain Duta Besar Malaysia ke Arab Saudi, ketibaan kumpulan pertama 483 jemaah dari tanah air semalam turut disambut Pesuruhjaya Perdagangan Konsulat Jeneral Malaysia Jeddah Khairul Anwar Abdul Halim dan Pengurus Terminal Madinah Muhammad Zahir Hussein. Jemaah Malaysia dijadual tiba secara berperingkat sehingga 26 Ogos depan menaiki 112 penerbangan. Persiapan rapi ke semua 600 petugas TH pula sampai ke kemuncaknya awal bulan ini apabila rombongan besar petugas mula berada di Madinah dan Mekah. Laporan Fatil Hidayat Ghazali dan jurukamera Muhammad Suhaimi Mahmud dari Madinah untuk TV1.